Hadilah, hadirat kita teruskan perbincangan kita poin yang kedua yaitu kandungan surah Ali Imran. Apa isi kandungan surah ini secara general lah ya nanti kita akan detailiskan biiznillah dengan izin Allah. Eh. Surah uh, ini sekalipun dia surah madaniyah tetapi di dalamnya uh, masih juga dibincangkan yaitu um, prinsip-prinsip akidah dan juga syariah. Ya. Eh. Ada dua perkara dibincangkan dalam ini yaitu dari aspek akidah dan juga syariah. Tentang akidah ini of course yang pertama kali ialah di dalam surah ini kita dapati bukti-bukti uh, yang menunjukkan wahdaniyatullah. Keesaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dijelaskan di dalam surah ini. Bukti-bukti yang menunjukkan wahdaniyatullah Subhanahu wa taala banyak sekali ya eh? di dalam surah ini yang uh, isinya Allah menjelaskan ayat-ayat kauniyah ayat-ayat yang menunjukkan qudratullah Umpamanya bagaimana Allah Subhanahu wa taala uh, menyatakan di sini umpamanya di dalam ayat yang kelima dan keenam inna allaha la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama lan ayatun kannama huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha dan yang lain sebagainya eh. nanti kita akan dapati dalail-dalail wahdaniyatullah di dalam dalam ayat 26 ayat 27 eh. itu juga termasuk dalil-dalil eh, yang menunjukkan wahdaniyatullah ya dan banyak lagi bi idznillah Subhanahu wa taala kita akan rujuk kemudian ya eh. kemudian tentang nubuwah yang kedua ialah nubuwah, yakni prophethood tentang kenabian. Nah, umpamanya dalam ayat yang ketiga, nazzala alaikal al kitaba. Nazzala alaika alaika kepada kamu menunjukkan siapa kamu di situ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul Allah yang terakhir bahwa Rasul adalah salah seorang Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah seorang di antara rasul-rasul Allah Subhanahu wa ta'ala Seperti mana di dalam surah Yasin Ya Allah ada berfirman Innaka laminal mursalin okay. Innaka sesungguhnya kamu ya Muhammad Laminal mursalin Benar-benar termasuk dan salah seorang di antara Rasul-rasul Allah Dan yang ketiganya Dari surah Aqidah Yaitu tentang Al-Quran Al-Karim Bahawa Al-Quran ialah Kitab munazzal min indillah kitab yang diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala dan ia adalah satu kitab yang benar dan membenarkan tengok ayat yang ketiga nazala alaikal kitab bil haqqi ya, tengok di situ eh ya, al-Quran adalah al haq tentang uh, Al-Quran kebenaran Al-Quranul Karim bahwa ia datang min indillah dari sisi Allah Subhanahu wa taala lima baina yadaihi masaddiqan lima baina yadaihi wa anzala at wal injila min qablu hudan lin nas wa anzala al-furqan ngerti tentang al-Qur'anul Karim jadi wahdaniyatullah dan aqidahnya wahdaniyatullah tentang, aqidah wahda tentang nubuwah ataupun prophethood kenabian dan kerasulan dan ketiganya ialah al-Qur'an itu tidak dapat dipisahkan di awal surah Yasin pun yang anda sudah biasa membaca الله من جلسك عقيده ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين الذي هو يسر ياسين ايات يا كان ادنى حريق وضرب لنا مثلا ونسي خلق قال من وهي رَمِيمٌ قل يحيى الذي انشاها اول مره وهو بكل شيء وهو بكل خلق عليم So itu ada dalil-dalil tentang wahdaniyatullah. Kemudian dalam surah uh, Ali Imran ini juga Allah Subhanahu wa taala membatalkan uh, Menempelak atau merad maknanya mem -ma -ma -ma, uh, uh, menyelar, membantah, ada bantahan dari Allah terhadap ahlul kitab yaitu kitab Taurat dan Injil tentang sikap mereka terhadap Al-Quran dan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala membatalkan uh, uh ibtal ya, membatalkan uh, syubhat-syubhat Ahlul Taurat dan Injil terhadap Al-Quranul Karim dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan dapati ayat-ayat uh, yang -ayat di dalam Al-Quran syubhat keraguan-keraguan yang sengaja dibuat oleh orang-orang Yahudi dan Kristen untuk membingungkan orang tentang Al-Qur'anul Karim dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dari sudut akidah Allah mengiklankan di dalam surah Ali Imran ini Bahawa agama yang benar, agama yang hak, agama yang diterima pada sisi Allah hanyalah Islam. Di dalam ayat 19 ayat 85 eh di dalam ayat yang ke-19 Allah Subhanahu wa taala berfirman Bismillahirrahmanirrahim innad din indallahi alislam sementara ayat 85 Bismillahirrahmanirrahim wa may yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin nah itu diiklankan oleh Allah bahawa ad-dinul maqbul inda Allah agama yang diterima pada sisi Allah hanyalah agama Islam dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah rasul yang baru yang membawa agama itu bukan pula agama itu hanya dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi agama itu adalah dinullah yang sejak dari dahulu lagi Sehinggalah di dalam Al-Qur'an ini dinullah hanya satu yaitu Islam في سورة الحج آية 78 في سورة الحج آية 78 الله بريء من بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو وجهبكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا Surah 22 ayat 78. Nah, itu di tengah-tengah ayat, kalimatnya apa dia? Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadza. Dia yakni Allah telah menamakan kamu sekalian sama kumul muslimin sebagai orang-orang muslimin min qablu dari dahulu lagi wa fi hadza demikian juga di dalam al-Quran ini. Ini menunjukkan kepada kita bahwa agama ini munazzalun min indillah diturunkan dari Allah dan nama ini pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang memeluk dan menganut agama Allah disebut muslimin Okay. huwa sammakumul Muslimin min qablu wa fi hadha ay wa fi hadha alquran wa fi hadha alkitab dalam alquran alkarim jadi muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah rasul yang membawa agama ini satu-satunya Rasul yang membawa agama ini, tapi ia kesinambungan dari Rasul-Rasul yang terdahulu. Okey, sebagai bukti tiada seorang pun Rasul-Rasul itu menyeru umatnya melainkan kepada Tauhid. Tidak seorang pun melainkan mengajak kepada Tauhid. Wa ma yang illa nuhi ilahi annahu la ilaha illa ana fa'budun surah 21 ayat cari sendiri oke okay. oke okay. Surah 21 mana ada yang tanda? Cakap tengoklah. Okay. Surah Al anbiya ayat 25 lama makan masa nanti. Okay. Kemudian demikian juga uh, di dalam Surah 16 ayat 36. Kalaulah Taala besallahalaihim, ولقد بعثنا في كل أمة الرسول أن يعبد الله Surah 16 36. Surah 21 ayat 25 Ta'jib. Nah itu dia tentang uh, isi kandungan dari Surah Al Imran antara lain ialah uh, membatalkan, mengenyahkan syubhat uh, ahlul kitab, iaitu yani sama ada Ahlul taurat atau injil tentang kenabian Muhammad SAW dan Al Quranul Karim. Juga tentang pengiklanan dari Allah memberitahuan bahawa agama yang diterima oleh Allah hanyalah Islam. Kemudian di dalam surah ini juga ada munakosyah, ada munakosyah, ada dialog. Okay, orang-orang um, uh, Nasara tentang Al-Masih dan uluhiyahnya. Nah, orang-orang Kristian punya persepsi yang berbeza uh, dengan apa yang Allah turunkan. Mereka punya persepsi bahawa Isa itu ibnu Allah. Maka di sini ada munakasyah. Okay, ada dialogue and discussion di dalam Al-Qur'anul Karim tentang siapa sebenarnya Isa putra Maryam itu. Karena Allah membatalkan uluhiyah mereka. Mereka menganggap bahwa Isa itu sebagai ilah, naudzubillah min zalik. Sebagai tuhan yang disembah. Juga Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang pembohongan orang-orang Kristian ya. Eh. Nanti kita akan bincangkan ya hampir separuh daripada surah yang ketiga ini. Kemudian tentang syariat, tentang syariat ini di dalam surah yang ketiga ini antara lain ada syariat ibadah haji. Ya, ada disebutkan syariat ibadah haji tengok mula dari ayat 96 tu. Ya, Allah Taala bersabda Rahman Rahim. إن أول بيت وضع للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان أمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا شريعة عبادة حجي Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah berkehendak untuk menutupi kebodohan mereka dan menampakkan kepada mereka Itu antaranya. Tentang tidak hajj. Juga tentang jihad. orang-orang yang beriman. Tetapi mereka mau menampakkan yang ketiga ini. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala atau ada syariat jihad iaitu uh, menegakkan kebenaran okey Tentang jihad juga disebut demikian juga tentang uh, uh, pengharaman riba juga disebut di dalam ayat ini juga uh, tentang uh, azab ataupun punishment bagi mereka yang tidak mau mengeluarkan zakat. Juga perintah eh, amar ma'ruf nahi mungkar, perintah beri'tisam dengan kitab Allah Subhanahu wa taala. Eh, eh? ada di dalam surah yang ketiga ini, باذنlah kita akan eh, bincang